riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahawa Aku pernah beritikaf di masjid ya, pada 10 malam yang pertama untuk mencari jalan kemudian aku beritikaf lagi pada 10 malam yang kedua ya, untuk cari juga Lailatul Qadar. Ini total 10 malam pertama Nabi tak jumpa malam kedua 10 malam kedua pun Nabi tak jumpa Lailatul Qadar kemudian datang malaikat Jibril alaihi salam yang memberitahu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa uh, carilah uh, Lailatul Qadar itu pada malam yang terakhir. Jadi itu satu kepada uh, <coughs> daripada Nabi SAW uh, tentang itu uh, bila berlakunya malam Lailatul Qadar. Tak apalah, tak Itu sekadar punya <coughs> peringatan uh, ambil, ambil perhatian. Yang penting tuan-tuan bulan Ramadhan ini bulan yang uh, tak kira lah sama ada di bulan fasa ketiga bulan Ramadan adalah merupakan uh, bulan yang uh, zahirkan lagi sifat uh, uh, sifat uh, kepemurahan Allah Subhanahu taala kepada kepada hamba-hambanya. Uh, dalam bulan Ramadan itu pun Allah Subhanahu taala bersifat uh, amat kawan. Uh, ganjaran yang apa ni yang bakal yang melipat kali ganda uh, dibukakan pintu syurga, uh, diampunkan dosa dan sebagainya lah. Uh, bagaimana Allah Ta'ala itu maha pemurah kepada hamba-Nya. Itulah kita yang Allah ciptakan dalam uh, dalam apa ni fi ahsani dalam sifat-sifat uh, yang sempurna uh, Allah SWT berikan lagi ini uh, anugerah anugerah Allah SWT berikan lagi uh, kemudahan kemudahan dan juga hadiah-hadiah uh, uh, untuk uh, sebagai uh, untuk kita manfaatkan dalam kehidupan kita di atas bumi Allah SWT ini. Jadi tuan-tuan uh, dalam banyak-banyak anugerah -banyak, uh, atau hadiah yang Allah SWT lakukan kepada manusia antara hadiah terbesar yang Allah SWT lakukan kepada Nabi Muhammad SAW ya, dalam bulan Ramadan ini adalah sebagaimana disebutkan ya, di dalam surah Al-Qadr mungkin pada uh, guru tahun sebelum ini dah uh, tak pernah sebagai satu tazkirah. <tuh> sebagaimana Allah SWT sebutkan dalam surah Al-Qadru A'udzubillah Inna anzalnahu fi layu al Ya sesungguh. Kami telah turunkan Al-Quran itu pada malam Laylatul Qadar ya, Walaupun dalam surah ini Allah SWT kata turunkan Al-Quran Tapi keseluruhan surah Al-Qadru ini cerita tentang Lailatul uh, Laylatul Qadar. apalah tuan-tuan. Nak cerita dua poin ataupun dua perkara penting, dua hadiah besar yang Allah SWT lakukan, yang Allah SWT berikan kepada kita iaitu pertamanya Al-Quran, Nur Karim dan juga yang keduanya Al-Qadar. Jadi banyak tuan-tuan dalam dalam ayat-ayat yang lain Allah SWT Mekatkan ataupun menceritakan tentang tentang Al-Quran. Ya, hatta Allah SWT dalam, dalam sesetengah ayat juga telah bersumpah dengan Al-Quran wal kitabil mubin demi al-Quran ya banyak lagi lah ya, nak menunjukkan betapa uh, istimewanya al-Quran ya Allah SWT hadiahkan ya Allah SWT berikan kepada manusia yang diturunkan pada uh, malam apa ni pada malam Lailatul Qadar ya, yang setengah ulama menyatakan menyebutkan pada malam 17 17. Ini ya, tentu satu uh, satu pemberian bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala nak cerita tingginya dan ya, nilai Al-Quran. Ya, sehinggakan uh, Al-Quran itu yang uh, berada di maqam ilahiyah ya, daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang tersimpan kemudian tersimpan di luar mahfuz ya, kemudian diturunkan oleh Allah oleh imal antara malaikat ya, ke, ke, ke langit dunia atau Baitul Izzah yang digambarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala perjalanannya itu bil masa pergi dan balik selama seribu tahun seribu tahun lima ratus tahun perjalanan antara Al Quran dan lima ratus dan lima ratus tahun perjalanan balik dari pada Al Quran Kalau sebut dalam Quran wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun dan bahawasanya satu hari Subhanahu wa ta'ala adalah seumpama sama seumpama seribu tahun di sisi kamu di sisi manusia jadi tingginya nilai al-Quran yang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan itu tadi ya daripada jauh Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita semata-mata untuk kita amalkan semata-mata supaya menjadi satu satu panduan daripada ya, kita ni sepanjang kita melalui kehidupan kita dapat tahu mengenai Allah Subhanahuwataala. Kalau dalam Al-Quran ini dalam dalam, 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 dalam dalam ayat dalam satu ayat disebutkan uh, hudal hudal lil muttaqin. Al-Quran itu sebagai satu petunjuk dan sebagai satu uh, ini adalah uh, penerang sebagai satu cahaya hidayah yang petunjuk pada orang-orang yang wa eh, dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan al-hinas wa bayyinatin minal huda wal furqan al-quran itu sebagai suatu hudan sebagai suatu tunjuk arah dinas eh, kepada seluruh manusia baik manusia yang beriman ataupun manusia yang tak beriman hudal linas wa bayyinatin minal huda wal furqan menjelaskan hidayah-hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala yang petunjuk-petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala dan yang yang membezakan di antara perkara-perkara yang hak dan juga perkara-perkara yang batil membezakan di antara perkara-perkara kegelapan daripada perkara-perkara yang apa ni yang, yang yang cahaya jadi cahaya penunjuk kepada kita apa dia hudan linnas apa dia hudan petunjuk itu tadi dalam surah ayat yang lain Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan lagi fiha Yufraku kullu amrin hakim. Ya petunjuk Allah Subhanahu wa taala itu fiha padanya di dalam Al-Quran itu yufraku yang menjelaskan kullu amrin setiap urusan-urusan manusia. Apa saja urusan kita di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini dijelaskan fihah. di dalam di dalam Al-Quran. Hakim dengan dengan penuh hikmah, dengan penuh kebijaksanaan, dengan seadil-adilnya. Apa saja urusan-urusan kehidupan kita, Sama ada yang berkaitan tentang diri kita sendiri, berkaitan dengan berkaitan dengan kekeluargaan, berkaitan dengan masyarakat, apa saja. Begitu juga dalam urusan-urusan kita beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dalam urusan kita bermuamalat Pada sesama manusia, dalam urusan kita bermasyarakat, bahkan dalam urusan negara pun semuanya telah diperjelaskan ini oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran. Ya, sebab itu kita kata Al-Quran itu sebagai Allah Subhanahu Wa Taala Al-Quran ini Al sebagai sebuah, sebagai satu petunjuk dan penjeluh jalan yang manusia daripada aa, kejahilan, daripada kegelapan kepada cahaya Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, macam kita orang kata orang yang buta lah. Ataupun kita kata umpama orang yang di dalam gelap gelita, gelap gelita pada waktu malam yang gelap, maka perkara pertama yang dicari ataupun perkara pertama sekali yang diimpikan oleh orang-orang yang buta yang tak nampak ni tadi ialah cahaya. Berapa banyak pun harta yang kita ada, dan berapa banyak pun kemewahan semangat yang kita ada tetapi kalau kita hidup dalam keadaan apa ni berada dalam satu suasana yang gelap gelita hidup dalam keadaan buta dan seumpamanya semuanya itu tak bermakna. Kan? Uh, kalau kita duduk, kalau kita orang kata duduk terang tiba-tiba gelap, lampu mati, elektrik mati, dan gelap berita, yang pertama sekali kita fikir ialah kita nak cari lampu. Kan kita tak fikirlah nak cari kunci kereta. Kita tak fikir dah nak cari uh, makanan. tak fikir nak cari apa. Tapi yang pertama sekali, yang terlepas ialah kita nak cari lampu dan ya, supaya kita boleh terang dia ya, boleh berada dalam keadaan terang ya, bila terang kita boleh nampak segalanya dan maka begitulah tuan-tuan al-Quran ini tingginya nilai al-Quran ataupun pentingnya al-Quran ini ya, sebagai uh, sebagai apa ini, sebagai penunjuk jalan ya, sebagai apa ya, sebagai uh, hidayah ya, kepada uh, kepada sebab itu tuan-tuan para salafus soleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kan para sahabat-sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam para tabi'in masa bermuamalah dengan Al-Quran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam bulan Ramadan walaupun kita kata Nabi ini Nabi kata orang yang paling fasih menyebut kan ayat Al-Quran aku Nabi kata kan Nabi seorang yang kita kata apa ni uh, Al-Quran orang yang mengamalkan Al-Quran yang kata fasih sekali menyebut Al-Quran tetapi dalam bulan Ramadan Nabi SAW tetap juga ya kata membaca Al-Quran ketilawah Al-Quran bermuamalah dengan Al-Quran begitu juga para sahabat begitu juga para tabi'in dan juga para salafus soleh itu tanda kalau kita baca kisah-kisah ya, ataupun atau riwayat imam-imam mazhab -imam ulama besar bila masuk saja bulan Ramadan maka mereka akan memberikan tumpuan kepada tilawah al-Quran dan juga tadarus al-Quran dan sampai ada yang eh uh, sekali sehari dua kali dan sebagainya itu tuntutan kita kata uh, kehidupan uh, para salafus soleh uh, yang senantiasa bermuamalah uh, dengan al-Quran uh, kata <coughs> uh, menilai dan betapa tingginya Al-Quran tu tadi. Tapi hari ini tuan-tuan umat uh, kita umat kita kita kata umat akhir zaman hari ini kan ini uh, uh amalah dengan Al-Quran itu ya sudah pernah kan uh, dah jauh dengan Al-Quran. Jadi seolah-olah Al-Quran ini satu yang satu yang tidak ada nilainya. Seolah-olah Al-Quran ini satu yang satu yang remeh. Ya kan program-program Al-Quran tak ada Al-Quran, tidak Al-Quran Hari ini kadang-kadang orang pandang sepi. Dan bahkan kadang-kadang orang-orang sini pula kan program-program Al-Quran tadi. Dan sebab tu tuan, tuan kita ni kita sebenarnya apabila kita ni uh, bermuamalah dengan Al-Quran kita tilawah Al-Quran kita tak ada harus Al-Quran. Sebenarnya dia tidak ada uh, tidak ada satu pun uh, yang kita kata kerugian dalam hidup kita. Kita tak rugi boleh sedar masa tak rugi pun dari sudut harta dasar, dan seumpamanya. Kan kalau kita nak bandingkan dengan uh, dengan perkara-perkara yang lain. Itu Allah SWT sebut dalam Al-Quran. Dan tentang orang yang membaca Al-Quran uh, wa ta'ala. Innal lazina yatluna kitab Allah, Wa aqamus sholah. Wa, wa yunfiku. Wa anfaku mimma razaqnahum. Sirran wa Yarju natija rotan lentabu. Allah sebut Al Quran. Orang-orang yang bermuamalah dengan Al Quran, orang yang tilawah Al Quran, orang yang baca Al Quran. Tak lagi dalam luar Ramadan. Kalau kata Inna lazi na yatlu na kita Allah. Sesungguhnya orang-orang yang membaca, yang bertilawah kitab Al Quran. Wa aqom solah dan mereka mendirikan solat wa anfaqu mimma razaqnahum dan mereka sedekah berzakat menafkahkan uh, sebahagian daripada rezeki-rezeki yang kami berikan kepada mereka sirron wa alaniyah sama ada dalam keadaan ini atau dalam keadaan terang-terangan sama ada sedekah itu sedekah yang sunat ataupun sedekah-sedekah yang wajib Kan, yang disembunyikan ataupun yang di yang dielankan, yang wajib. Allah kata apa? Yarjuna tijaratan lan tabu. sesungguhnya mereka itu akan mengharapkan suatu perniagaan lan tabu yang tidak yang tiada kerugian ha, jadi tiga keadaan tuan dalam bulan Allah sebut. Yang satunya orang yang baca al-Quran, ya, mendirikan solat, ia baik solat yang wajib Mardu atau solat yang sunat dan juga orang yang berzakat ya orang yang bersedekah orang yang zakatkan hartanya kalau kata yardu natijaru itu orang-orang yang tidak pernah rugi ya, di dalam perniagaannya apa yang mereka buat tu tidak akan apa itu kan beza uh, beza kita kita nak beza nak bezakan perniagaan-perniagaan yang lain, bisnes-bisnes yang lain. Dan dalam dunia ni tu tak ada bisnes yang tak rugi. Okay. Uh, kalau kalau ada pun bisnes yang uh, kurang risiko kerugiannya tapi tetap rugi. Tapi orang yang tilawah Al-Quran, orang yang mendirikan solat, orang yang uh, yang dia menafkahkan ataupun berinfak, menginfakkan hartanya, Maka mereka tetap, uh, ini mereka Tidak mendapat, walau sedikit pun kerugian Bahkan mereka mendapatkan Keuntungan-keuntungan okay. Sama ada Keuntungan-keuntungan dunia Ataupun keuntungan-keuntungan akhirat Keuntungan dunia Mungkin tidak keuntungan yang zahir Tapi keuntungan-keuntungan yang Batin, uh, hanya orang Yang dapat keuntungan itu saja Yang merasai Sebab so, itu adalah hadis atama ikta qaumun bi baitin min buyutillah yatluna Allah, wa yatadarusuna bainahum illa nas 'alai musaqidah tidaklah satu kaum kata nabi mereka duduk di satu rumah daripada rumah-rumah Allah Subhanahu wa ta'ala duduk di masjid duduk di surau yatluna Allah. Dan mereka itu membaca kitab-kitab Allah Subhanahu Wa Taala, membaca Al-Quran di masjid, di surau. Ya tada rosuna dan mereka itu bertadarus, sama-sama bertadarus mempelajari Al-Quran di rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Ilmu zalat alaihi ya, orang-orang yang tadarus ini tentu ya. Eh? di rumah Allah Subhanahu Wa Taala, di masjid di surau. Nabi kata, nazalat alaihi Musakina. Allah Subhanahu Taala mereka diturunkan suatu sakinah. suatu ketenangan, ketenangan yang hakiki Dekat atas mereka. Bagus kadar diberikan, diberikan ketenangan oleh Allah Subhanahu Taala. Maka juga mereka itu diberikan rahmat. Dan Oh ar rahmah mereka itu diliputi dengan Allah Subhanahu Taala yang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Fazatul Malaikah dan bahkan para malaikat mengerumuni mereka, bahkan para malaikat mengelilingi mereka. Orang yang bertadarus Al Quran di rumah Allah Subhanahu Wa Taala di masjid ataupun ataupun di surau. Wazak wazakarohumullah. Orang yang bertadarus Al Quran tentuan And Allah subhanahu Nabi kata Allah SWT menyebut-nyebut namanya. Ya, di sisi para malaikat yang Allah SWT. Jadi ya, keuntungan uh, orang yang uh, ini bertilawah baca Al-Quran. Ya, Ada ya, di rumah banyak lagi tuan-tuan kelebihan-kelebihan ataupun keuntungan-keuntungan ya, orang yang memuliakan Al-Quran orang yang ini bertadarus Al-Quran dalam bulan Ramadan terutamanya. Yang hari ini tuan-tuan budaya, budaya tilawah ataupun budaya tadarus Al-Quran di rumah Allah SWT. Tak kira lebih surau Atau di masjid. budaya yang semakin lama semakin hilang. Kan orang yang tak nak buat dah. Jadi, sebenarnya itulah di sunnah. Nabi SAW yang apa yang dianggap sebagai satu keuntungan daripada orang yang ini orang yang melakukannya. Itu hadiah pertama yang Allah Subhanahu taala berikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian hadiah yang kedua tuan-tuan yang saya sebutkan tadi dalam ayat yang pertama surah Al-Qadr ialah Lailatul Qadar. malam malam kemuliaan. Inna anzalnahu fi lailatul ya kami telah turunkan Al-Quran itu pada malam pada malam lailatul qadar satu malam yang satu malam yang ghaib dan malam yang tak sama dengan malam-malam yang ada di sisi kita sebab malam itu adalah malam di alam yang lain kan alam di alam malam di alam malaikat banyak malam di alam kita kalau malam Lailatul Qadar itu malam malam yang nyata, di alam yang nyata. kita ni sama ada kita cari Lailatul Qadar sama ada kita apa ni beribadat ataupun tidak, kita cari atau tidak kita nampak. Kan? Beribadat ke tak beribadat ke bila tiba Lailatul Qadar, maka kita semua boleh nampak peristiwa peristiwa Lailatul Qadar. Tapi istimewanya Lailatul Qadar ni satu malam yang disembunyikan oleh Allah SWT. Hadiah. kan, eh, umpama kita kata orang bagi hadiah lah, tuan. kan? Orang bagi hadiah yang mahal. Uh, di ini di dalam satu kotak. Kadang-kadang sampai dua tiga lapis kotak. Kan dah dibungkus dengan dua tiga lapis kotak. Kemudian dibungkus pula, dilapis pula dengan uh, dengan kertas, apa ini, kertas. hadiah, kan? Dalam lapis kertas hadiah digam pula. Uh, dah digam tu diikat pula dengan tali muslimin dan seumpamanya. begitulah uh, malam Lailatul Qadar itu tadi. Disembunyikan oleh Allah Subhanahu taala tapi dia satu hadiah. Hadiah yang kita kena cari. Uh, kalau kita kata umpama hadiah tu tadi, nak tahu apa hadiah dalam kotak tu tadi, uh, kena buka talinya, kena gunting, uh, kena potong dengan pisau dan kena koyak dia punya kertas, kena buka dia punya kotak menggunakan dua tiga lapis kotak akhirnya barulah kita boleh dapat boleh tengok ya, hadiah apa ni yang dia kita dapat tu. Begitu kan juga dengan Lailatul Qadar ya satu yang merupakan hadiah daripada Allah SWT tetapi disembunyikan daripada, daripada kita supaya kita ni berusaha untuk, untuk cari untuk dapatkan Lailatul Qadar. tak ada siapa pun di kalangan makhluk Allah SWT ni, di kalangan manusia maupun di kalangan jin yang tahu bila berlaku malam kalau ada pun tuan sekadar jangkaan jangkaan apa ni para para ulama jangkaan para salafus soleh yang mungkin pernah mengalami peristiwa ataupun pernah melihat peristiwa dalam itu qadar tadi tapi kali ada jangkaan kan apa ni kalau puasa kalau kuasa hari Ahad maka lailatul qadar malam 29 agai kan, nadu ulama buat jangkaan kalau malam 27 itu adalah malam jumaat maka malam itu adalah malam lailatul qadar tersumpah moyalah itu semua jangkaan-jangkaan berdasarkan berdasarkan pengalaman-pengalaman yang telah dikelalui tapi hakikatnya Allah SWT tak pernah pun bagi tahu ya, bila akan berlakunya malam lailatul qadar tetapi dia ada ya, untuk kita cari iaitu di dalam kan, dalam ulama Hatta kepada nabi kita sallallahu alaihi wasallam sendiri pun Allah sepatah lah tak bagi tahu. Dan Nabi Muhammad SAW yang dikasihi, makhluk yang paling dikasihi oleh Allah Subhanahu pun Allah Subhanahu taala tak, tak bagi tahu kita okay. bila kemal malam Lailatul Qadar. Okey. Sebab itu Allah Subhanahu taala sebut dalam surah surah Al-Qadr itu tadi, "Rama adra ka Lailatul Qad." Maksudnya kamu mengetahui lain Muhammad Apakah yang dikatakan itu? Apakah yang dikatakan malam Lailatul Qadar? Eh, Nabi sendiri. Oh. Nah, sebab ia satu malam yang satu malam yang tak terjangkau eh, pada pemikiran kita maknanya biasa yang di alam nyata. Kita ni yang hidup di alam nyata kita ni, kita tidak ada pemahaman yang mendalam tentang hakikat malam Lailatul Qadar tu. Oh, Kalau tak begitu. Maksudnya dia rahsia Allah SWT. Kita kena usaha mencari. Sebab tu Allah SWT sebut dalam ayat yang seru. Kan? Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin. Sedikit gambaran. Allah SWT berikan kepada Nabi kita Muhammad SAW. Ya, gambaran kepada kita nak cerita betapa betapa hebatnya malam Lailatul Qadar tadi hadiah yang uh, hadiah yang tak ternilai Ia disebut sebagai lailatul qadar maknanya Allah nak cerita kebaikan-kebaikan nak cerita satu-satu pun panjang kan jadi mudahnya Allah cerita lailatul qadar itu satu malam yang jauh lebih baik daripada seribu bulan ataupun lebih kurang 83 tahun ya okay. maknanya apa saja kebaikan-kebaikan yang kita buat kalau kita kata umur sampai 83 tahun, ibadat sampai 83 tahun, maka Allah SWT kata satu malam dalam tahun itu, dia jauh lebih baik lagi daripada amalan-amalan yang kita kerjakan selama 83 tahun. Kan? Tinggal lagi tuan-tuan kebaikan-kebaikan kan? Ganjaran-ganjaran yang kita dapat pada malam dalam tahun itu tadi. Ganjaran-ganjaran yang Allah SWT tidak zahirkan dahulu. And walaupun kita kata dia satu hadiah. Kan? Ya, uh, kalau kita buka kotak tadi, kita nampak hadiah yang bernilai Kan? Uh, maka malam Lailatul Qadar, kalau kita dapat Lailatul Qadar tadi, uh, tapi kita tidak nampak Allah SWT tak tunjuk lagi ganjaran-ganjarannya daripada kita. Dalam kehidupan di alam di alam nyata. And, kalau Allah SWT tunjuk nanti, uh, lainlah pula kan jadi riak. Sebab Allah SWT tangguh kan. Okay kan ganjaran tadi atau Allah SWT berikan secara kita secara mati. Okay. Masalahnya kita hari ini tuan-tuan bila bila ganjaran-ganjaran kebaikan-kebaikan yang Allah SWT berikan tu tadi nampak dengan mata kasar maka kita pun tidak kita boleh Kita pun tidak mengambil berat soal Laila okay. soal kita ni ujian kita umat kita ni umat Nabi Muhammad ni diuji dengan harta. Kan diuji dengan materialistik. Kan diuji dengan perkara-perkara yang nampak di depan mata. Allah sebut al akumut mutakatsir. Dan kamu ni Allah kata al-haqum dilalaikan at-takatsur dilalaikan dengan uh, membanyak-banyakkan harta. Uh, kan? Uh, bila maknanya kita ni dilalaikan dengan perkara-perkara yang materialistik. Uh, tapi kalau perkara, -perkara itu tidak uh, tidak perkara yang spiritual, perkara yang tak dapat, kita pun tidak uh, tidak tidak uh, tidak berkis, tidak mungkin. Dan uh, kalau sebut cerita lagi uh, gambaran uh, tentang Lailatul qadar kepada Nabi Muhammad SAW. Kan Rasulul Malaikat Waruh fiha bi izni Pada malam Lailatul qadar itu tadi, kalau kata turun para malaikat berserta dengan malaikat Jibril untuk menyelesaikan urusan-urusan urusan-urusan dunia. Itu pun tuan, kita tak nampak. Kan? Sebab peristiwa itu adalah peristiwa di alam malaikat. Bukan <laughs> peristiwa di alam manusia, di alam nyata. Dan peristiwa di alam raya. Kan? Kita ni manusia biasa tak boleh tengok. Atas jin pun, alam jin yang kita kata dia di alam raya pun dia tak nampak juga. Peristiwa yang berlaku di alam malaikat kan melainkanlah ataupun kecuali lah kan orang-orang ataupun hamba hamba Allah SWT yang dipilih ya hamba yang dipilih oleh Allah SWT uh, untuk dibukakan hijab ha nah, kan tu kita kata para salafus soleh dan bila mereka menulis kitab-kitab berkaitan -kitab, dengan tokoh-tokoh cerita kan ya, cerita tentang perkara-perkara yang pelik yang berlaku pada malam dalam tokoh Allah Taala dah bukakan hijab mereka ni tadi para salafus soleh. Tapi kita ni di uh, mungkin belum terpilih lagi. Sebab untuk supaya kita ni terpilih Allah SWT untuk dibukakan hijab tengok peristiwa-peristiwa yang berlaku pada malam lalu tu nah, maka perlulah kita ini usaha. Orang, orang, kata usaha bukan sekadar usaha yang zahir tetapi lebih utama adalah kita mengusahakan batin kita. Supaya hati kita ni bersih daripada orang kata dapat bebaskan hati kita kegelapan Dapat. supaya kita dapat Allah bukakan hijab untuk kita dapat merasai kehebatan malam Lailatul Qadar. Betul lah tuan-tuan. Saya pada malam ini rasa tak mencukupi yang baik datang pada Allah Taala. Saya salah silap datang pada Quraisy sendiri sudah dengan aku luqaul li azza astaghfirullah bi wa alamin wassalatu wassalamu ala anbiya wal mursalin ala alihi wa ajmain. Allahumma inna nas'aluka wal jannah wa na'udzubika والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا والمسلمين والمسلمات برحمتك يا رحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وفي عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك الحمد <سؤال> لله رب العالمين <سؤال> سبحانك اللهم وبحمدك اشهد لا اله الا انت اليك السلام عليكم على سيدنا الانسان الله في خصوص الذين امنوا وعملوا الصالحات